persaingan yang semakin hangat. Nampaknya pihak Korea Aerospace juga tiada masalah di dalam pembayaran bentuk kelapa sawit ataupun komoditi. Memetik daripada sumber Defense Security Asia, syarikat Korea Aerospace Industry tidak mempunyai masalah untuk memenuhi syarat yang ditetapkan oleh kerajaan Malaysia yang menghendaki pembayaran untuk pembelian 18 buah pesawat Fighter Lead-In Trainer Light Combat Aircraft Fleet LCA dilakukan menggunakan kelapa sawit ataupun produk-produknya yang lain. Korea Aerospace Industry KAI tidak ada masalah untuk memenuhi syarat yang ditetapkan oleh kerajaan itu. Kemalak sistem merupakan rakan tempatan bagi Korea Aerospace Industry. Syarikat aero angkasa dan pertahanan Korea Selatan itu mengetengahkan pesawat FA-50 di dalam persaingan tender Kementerian Pertahanan untuk pesawat-pesawat fleet LCA itu. Korea Aerospace Industry tidak ada masalah, kata Ketua Pegawai Kewangan Kemalak Sistem Sdn Bhd Major Besar Iswandi Muhammad Sharif kepada Defense Security Asia. Beliau berkata pembayaran tidak semestinya di dalam bentuk minyak sawit, crude palm oil semata-mata kerana ada 11 elemen produk akhir minyak sawit termasuk oleochemical, biodiesel dan lain-lain yang boleh dipertimbangkan sebagai bentuk counter trade pembayaran. Malaysia merupakan negara pengeluar minyak kelapa sawit kedua terbesar di dunia selepas Indonesia. Untuk perolehan 18 buah pesawat fleet LCA TUDM itu dijangka menelan belanja sebanyak RM4 bilion dan dengan syarat itu sekurang-kurangnya 2 bilion kos pembayaran untuk pesawat pejuang itu dilakukan secara barter trade, perdagangan timbal balik komoditi dan komoditinya. Pengesahan daripada rakan tempatan syarikat Korea Selatan mengenai kesediaan mereka menerima sehingga 50% pembayaran di dalam bentuk minyak kelapa sawit dan produk itu sedikit sebanyak menjawab beberapa persoalan tentang isu counter trade itu. Sebelum ini dikatakan terdapat kabar angin mengatakan beberapa syarikat yang menyertai tender fleet LCA terutamanya daripada blok-blok negara barat tidak berapa menggemari dengan syarat pembayaran pembelian pesawat menggunakan minyak kelapa sawit ataupun komoditi lain. Syarikat-syarikat terbabit dikatakan memilih untuk pembayaran di dalam bentuk tunai. Walau bagaimanapun, bagi syarikat-syarikat daripada India, Pakistan, China ataupun Rusia yang menyertai tender itu, pembayaran menggunakan minyak kelapa sawit dan produknya tidak menimbulkan masalah kerana negara-negara terbabit sememangnya merupakan negara pengguna kelapa sawit. Baru-baru ini, Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Afendi Buang mengatakan bahawa sejumlah 8 syarikat Original Equipment Manufacturer OEM telah memberi maklum balas terhadap permintaan untuk maklumat Request for Information kepada TUDM. Di antara pesawat-pesawat pejuang yang memasuki tender itu termasuklah Korea Aerospace Industry KAI, JF-17 daripada Pakistan Aeronautical Complex, Chengdu Aircraft Industry Group, Hongdu L-15, HAL Tejas, Yakolev, YAK-130, Leonardo M-346, Sub Gripen dan Boeing T-7 Red Hawk. Dan admin agak yakin sudah pasti varian pesawat FA-50 Block 20 yang ditawarkan oleh Korea Aerospace Industry KAI kepada Malaysia adalah varian yang lebih berkeupayaan dengan kemampuan melaksanakan AAR berbanding pesawat sama yang digunakan di rantau ini. Kemudahan AAR probe itu akan memastikan pesawat FA-50 Block 20 itu berkemampuan beroperasi pada jarak yang lebih jauh dan juga lebih lama. Sekiranya melihat daripada tawaran yang ditawarkan, ianya memang agak menarik kerana situasi yang diberikan adalah situasi menang-menang. Sekiranya anda mempunyai sebarang cadangan ataupun pendapat, sila tinggalkan komen di ruangan komen yang disediakan di bawah. Jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan terhadap channel kecil anak tempatan ini. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Salam kita berjumpa lagi insya-Allah.